Yus Arpes ani Yus Kureni deh. Oh. Wes nyaw suka ni Joy Emblang ni. Oh, mana Joy? Pina hair sih siapa? Nganu bawa nggak RT nya? Pak. Bisa jadi dami. Eh, pinganu bawa dangat teh dam. Bawa dangun kamu aja udah. Eh, tom teh pinangun kampi deh, lengan lain drop itu nih aja. Eh, ini leh mo. Tuh. Lagi suka mo. Tuh. Ma. Run. Mahe, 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 Yung mana mai atau nafas yang akan kita minum.
싫어져 다. 그 뜁새. 아니 그래. 어 그때 이때 일찍 가. 해나가. 그때 이때 해보자. Guys, I hold him up.